Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum sahabat-sahabat semua. Moga sentiasa dalam keadaan baik, bahagia, ceria dan moga dimurahkan rezeki sentiasa. Amin. Sahabat-sahabat, izinkan pada malam ini saya nak santai-santai berkongsi dengan anda semua tentang apa yang saya kongsikan dengan peserta-peserta tadi. Pagi tadi di sebuah forum di Kompleks Pendidikan Al-Hikmah di Alor. Sahabat-sahabat, antara soalan moderator tadi, pagi tadi, moderator tanya apa pentingnya membaca dan apa pentingnya menulis. Okey, dia ada dua. Yang pertama dia ada membaca dan kedua dia ada menulis. Baik, yang pertama, sahabat, orang yang membaca belum tentu dia adalah seorang penulis, tetapi seorang penulis adalah tentu adalah seorang pembaca. Jadi sahabat-sahabat, untuk menjadi seorang penulis kita perlu sangat membaca banyak buku. Okey, daripada karya yang santai kepada karya yang padat, kita perlu sangat-sangat membaca. Jadi sahabat, apa penting membaca? Pertama sekali, membaca tadi. Penting membaca adalah kerana ia ada tuntutan agama kita. Ayat Quran sendiri yang turun, pertama yang turun adalah mengenai membaca. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Jadi sahabat, Allah sendiri wahyukan, wahyu pertama adalah tentang membaca. Kenapa perlu penting membaca? Kerana Allah suruh kita membaca supaya bila kita membaca kita akan tambah ilmu kita. Bila kita baca lagi, kita akan tambah lagi ilmu kita. Bila kita baca lagi, Allah akan tambah lagi ilmu kita. Dan bila kita menjadi orang yang berilmu, kita akan menjadi, Allah akan turunkan cahaya rahmatnya kepada kita. Kerana sahabat-sahabat, kita ni adalah khalifah dalam bumi ni. Kita nak memimpin bumi ni, memimpin perlu dengan bekalan ilmu yang banyak. Jadi sahabat-sahabat, untuk menjadi seorang pemimpin dalam diri kita, pemimpin keluarga kita, pemimpin masyarakat kita, pemimpin negara, pemimpin dunia, perlu dengan ilmu. Asas pada ilmu adalah membaca. Jadi yang itu adalah asasnya. Jadi sahabat, itu pentingnya membaca untuk kita. Yang kedua, menulis. Apa pentingnya menulis? Baik, sahabat-sahabat, kalau kita tengok zaman-zaman terdahulu, para alim ulama sangat rajin membaca. Para alim ulama, para ilmuwan Islam dan pelbagai bidang sangat banyak membaca kitab-kitab, buku-buku yang sehingga mereka, sahabat-sahabat, mereka ni menghasilkan lebih kurang ratusan buku. Seorang boleh menghasilkan ratusan kitab. Bayangkan ratusan kitab tu berapa banyak buku yang dia baca. Saya yakin saya, sahabat-sahabat, puluhan ribu buku yang dibaca baru hasilnya ratusan kitab itu. Antara ilmu-ilmu yang hebat yang disebut sehingga hari ini banyak, antaranya Ibn Khaldun, Ibn Sina. Ibn Khaldun ni dia pakar kira buku dia banyak cerita tentang falsafah, tentang ekonomi. Dan kemudian ni Ibn Sina tentang perubatan. Kemudiannya Ibn Qayyim tentang falsafah kehidupan, dan ada juga tentang perubatan Islam, dan ada yang banyak lagi ilmu-ilmu yang lain. Tapi antara banyak ni, antara yang saya menarik adalah saya ambil contoh Ibn Khaldun lah. Antara kitab yang agung yang dia mampu hasilkan adalah Muqaddimah. Sahabat-sahabat, kitab Muqaddimah ni sangat-sangat impak, sangat besar buat masyarakat kita, peradaban dunia ini. Masyarakat daripada barat hingga ke timur, daripada US, Amerika, Eropah tu sehinggalah negara Jepun, mereka jadikan buku Ibn Khaldun tu sebagai buku rujukan mereka. Bayangkan Ibn Khaldun tu dah lama tak ada, tetapi karya dia tetap ada sehingga hari ini. Ilmuwan lain semua, mereka walaupun mereka dah tak ada, tokoh-tokoh ulama semua tu walaupun mereka sudah tak ada, tetapi karya mereka tetap hidup. Jadi sahabat, inilah fungsi menulis, inilah fungsi membukukan apa yang kita tahu. Bila kita membukukan tulisan kita, bukukan ilmu kita, ia akan menjadi manfaat kepada generasi-generasi akan datang.
ilmu kita tu tak akan mati. Sahabat-sahabat, Allah kata bahawa bila matinya seorang anak Adam, maka terputuslah segala amalannya kecuali 3 perkara. Pertama, sedekah jariah. Yang kedua, doa anak yang soleh. Dan yang ketiga adalah ilmu yang bermanfaat. Sahabat-sahabat, yang ni sahabat-sahabat, ilmu yang bermanfaat. Bila kita hasilkan buku, kita curahkan, bila kita curahkan segala ilmu yang kita ada dalam diri kita, segala pengalaman, segala ilmu yang kita tahu, segala pandangan kita bukukan dia, kita jadikan sebagai satu buku, dan kemudian kita publish. Benda itu walaupun akan tetap akan kekal hidup, walaupun kita sudah tak ada, buku itu masih ada. Sahabat-sahabat, begitulah akan jadi pahala jariah kita sehinggalah hari kiamat nanti, insya-Allah. Jadi moga-moga para penulis saya beri dorongan untuk kita semua mula menulis karya-karya yang mencabar kita, potensi kita. Mula menulis karya-karya yang seperti Ibn Khaldun ni, Ibn Sina, Ibn Battuta, karya yang falsafah kehidupan, falsafah ekonomi, ikut kita punya niche penulisan. Moga-moga apa yang kita tulis tu menjadi memberi impak yang sangat besar pada tamadun kita, tamadun dunia hari ini yang akan datang. Jadi insya-Allah sahabat-sahabat, moga-moga kongsian malam ni yang ringkas ini bermanfaat. Jadi kalau ada yang salah mohon betulkan. Sekian dahulu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum.